budi badani, kita bawa LHDN bersama kita, itu budi badani individu. Kita juga agro komoditi dan juga untuk my subsidi diesel di bawah KPDN beserta 5 syarikat Olco untuk memberi bantuan khidmat pendaftaran secara direct kepada ini adalah bukan rakyat biasa. Mereka adalah memang kebanyakan mereka menggunakan kenderaan yang menggunakan diesel dan rata-rata saya boleh kata 80-90% masih belum mendaftar dan masih belum menggunakan kemudahan yang diberikan oleh kerajaan, iaitu subsidi diesel, penyasaran subsidi diesel terus kepada kenderaan.